No, we just want to ask, you know, today Dato' Sri Anwar said that if Azrin Ali is the person in the video, then he should resign. What are your thoughts on that? Because, I mean, you're a veteran newsman in 98, you covered, you know, what happened. Dato' Sri Anwar is entitled to his opinion, and he's a leader of the party. So he tried to express his views. That's what a leader should be, right? Not just in this particular instant, in any instant that affects the running of the country, that affects the public opinion about the government, leaders of the party must act. That's all. Thank you very much. You ask one question, that's it lah. Nanti Prof, ada pengisi yang ramai, akan lebih ramai pemimpin parti dalam PKR, even dalam PH sendiri akan jauhkan Datuk Sri Azmin selepas penyebaran video ni, apa komen? Saya tidak ada komen sebab bukan sebab tidak ada kepastian. Yang ada di fikiran anda dan di fikiran masyarakat ialah tanggapan dan anggapan. Yang soal ini yang boleh menyelesaikan dan yang perlu anda tekankan ialah polis dan mahkamah. Itu saja. Kalau nak cari kepastian yang mutakhir dan yang tidak boleh lagi dijadikan bahan spekulasi, polis dan siasat, maka tanggapan umum ialah selepas ini adalah hak mahkamah untuk memutuskan betul atau tidak betul. Sebab kita menjunjung the rule of law. Bukan? Okay, terima kasih.